Okay, assalamualaikum. Hari ni saya nak baiki pintu ni, tombol dia. Kereta Kia apa tu? Nama besar. Kia apa tu? Tak ingat. Kereta ni tak boleh buka. Saya rasa patah dalam dia. Jadi kita kena buka dulu lah benda ni. Door trim. Cabut door trim dulu. Skru-skru dia. Okay, jom. Cabut ni lah. Tarik ni. Okay. Lepas tu kita tepak sikit sini. Masuk tangan sini kan. Tolak ke atas. Okey, soket ni jangan lupa cabut eh. Cabut soket ni. Okey, kita dah jumpa lah punca pintu ni kenapa tak terbuka. Kita zoom sikit eh. Nampak dia punya ni dah patah. Ada. Jadi, masalah dia senang je, kita tukar je baru ni. Handle baru. Okay, cara kita nak cabut benda ni senang je. Kita cabut satu skru sini. Tu dah ada satu skru je kat sana. Kat belakang. Skru kat belakang satu. Okay, dah cabut skru yang sana. Ini kita tolak benda ni. Sini. Sekejap. Mana? Okay, tolak ni kan. Tu satu lagi skru bekang. Satu lagi skru ni. Kena pakai skru sepanah ni lah. Nanti masuk ke lubang. Skru tu kita tarik lah. Ini saya dah beli yang baru. Cara pasang dia sama macam kita buka tadi. Tapi dia ada getah ni. Pasang getah ni jangan lupa tau. Okay. Sebelum kita pasang skru ni kan. Kita kena masuk kunci tu dulu. Lepas tu baru masuk tombol baru tu. Lepas tu baru letak dia punya nut. Okay. Siap yang tu kan. Baru masuk batang ni. Sub ni. Masuk dalam ni. Okay, dah siap ni. Kita try test. Tengok dulu main tak. Okay. Kita try. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, boleh. Okay. Sekarang ni saya nak pasang semua door trim.
Okay, siap. Alhamdulillah.